kejayaan bahagian narkotik Deputy Serdang membuat tangkapan seramai 3 orang, seorang lelaki dan 2 wanita warga asing yang terlibat dalam pengedaran dadah di seluruh Lembah Kelang telah berbiat lebih 3 bulan dan mensasarkan pusat-pusat hiburan yang mana kita membuat rampasan dan boleh tuduh di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952 Seksyen 39. Jenis dadah yang dirampas adalah ketamin, Ermin 5 sebanyak 200 biji, ecstasy sebanyak 1,860 biji, ketamin seberat 62 gram yang dianggarkan seluruhannya berharga RM100,000. Kita juga merampas kenderaan yang digunakan dalam pengedaran dadah ini iaitu Honda CR-V dan juga Audi Q7. Tangkapan berada di setelah mohon untuk mendapatkan reman dan telah mendapat tahanan, perintah tahanan reman selama 7 hari untuk meneruskan siasatan. Okay.